Okey. Dapat nombor 13. Lepas tu, putar lagi. Kita dapat nombor 11 yang pertama. Dapat nombor 14. Okey. Lepas tu boleh lagi tak? Okey, kita putar lagi. Awak sambung lagi. Tulis bawah ni, awak sambung. Lepas habis dah pasangan tak? Dapat nombor 12 pula yang pertama. Dan yang kedua dapat nombor 11. Lepas tu, dapat nombor 12. 12. Dapat nombor 12. 13. Dapat nombor 12. 14. Ini putarkan dua kali. Betul ni. Okey, lepas tu. Okey, lagi kemungkinan dapat 13. 13 yang pertama. Kena saling baka lah cikgu. Ya, ya. Haa, kena saling baka. 13. 11. Ni kalau ruang sampel kena saling baka. 13. 12. Kemungkinan semua. Oh, salah dah. Kita nak kemas ni. Okey, lepas tu. 13. 13. Kemungkinan kita jadi. 13. 14. Sebab dia dua kali putar. Lepas tu. 14. 11. 14. 12. 14. 13. 14. 14. Habis. Ada ajak pasangan mungkin? Tak ada pasangan. Jadi kita ada berapa semua? Sampel ni jumlah sampel yang untuk penyebut. Kalau pecahan kita akan bagi jawapan ke bangkalan yang tu dalam bentuk pecahan ni penyebut ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sampel ni. Ruang sampel 16. Tak ada. Okey, soalan B. Soalan B. Soalan B. Senaraikan semua kesudahan peristiwa yang mungkin dan cari kebangkalan. Ada dua. Ini jawapan yang pertama. Senaraikan dulu. Yang kedua cari kebangkalan. Dua dah buat. Petunjuk akan berhenti pada kedua-dua nombor tu pasangan. Ini pasangan tu. Pasangan sampel tu. Nombor perdana. Ini kalau tahu nombor perdana salah. Jadi pilih dulu nombor perdana. Mana nombor perdana? Dia mesti kedua-dua nombor perdana. 11 tu nombor perdana. Jadi dua-dua. Okey, itu. 11-13. 11-13. 13-13. 13-13. Tak ada lah kan? 13-13. Okey, habis. Yang lain semua nombor genap. Ini nombor perdana, ini nombor ganjil. Tapi bukan semua nombor ganjil, nombor perdana. Okey. Jadi awak kena tulis. Dia tulis. Dia tulis sampel. 11. 11. Okey, lepas tu. 11. 13. 13. 11. Lepas tu. 13. 13. Okey, berapa tu? 4. 4 daripada berapa? 4 daripada 16. Jadi. Nak tinggal gini pun apa? Ataupun nak pemudahkan ni 1 per 4. Boleh? Wani. Penuh merah. Cakap. Posa ke? Posa sini. Okay. C pula dah. Yang ni B satu. Yang ni B yang kedua. Okay, sama juga. Soalan dia, tapi yang kedua ni dia nak nombor pertama adalah nombor gandaan 3. Yang pertama tu gandaan 3. Yang ni kalau awak kena faham sikit. Ni ada penakulan ni. Atau ni. Dia ada kaitan sikit dengan nombor kedua ganjil. Maknanya kalau digunakan atau, dia bukan wajib nak pasangan tu pertama gandaan 3, kedua nombor ganjil. Tak wajib. Dia kena awak, kalau soalan gini, awak kena ambil sebelah-sebelah dulu. Maknanya cari dulu, kalau guna, kalau perkataan atau, cari dulu yang pertama ni nombor gandaan 3. Maknanya nombor pertama tu sipir 3. Sipir 3 12. 12 je kan? Betul? 12. Jadi yang nombor mula-mula tu 12, semua saling 12, 11, 12, 12, 12, 13, 12, 14. Gandaan 3. Betul? Gandaan 3? Ya. Dia saling dulu nombor pertama ni gandaan 3. 12, 11, 12, 12, 12, 13, 12, 14. Okey, habis satu bahagian. Yang kedua, nombor kedua adalah nombor ganjil. Kita tengok pula nombor yang sebelah kanan dia. Nombor ganjil. Sebelah nombor ganjil kan? Sebelah ni nombor ganjil. Yang ni nombor 13 ganjil. Yang ni ganjil kot, tapi kita tulis dah. Yang ni kita tulis dah. Cari ada tulis lagi. Yang ni ganjil. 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 Oh ni lah. Ni. Warna biru tu kita tulis dah. Ada lagi tak? Tinggal ada. Yang kedua nombor ganjil. Okey. Sambung tulis. 11. 11, 13. 13, 11. 14, 13. Dah. Okey, dah. 2, 4, 6. Okey, 2, 4, 6, 8, 10. Okey. Tutup. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6. Ada tulis kan? 14, 12. Saya dah tinggal. Okey, ada tinggal. Dia tinggal 14, 13, 14, 11. 14,
13 sebelah. 13 sebelah dah. 13, 13. Oh, 13, 13 sini. 13. 13. Okey, 2, 4, 6, 8. Okey, 10. Okey, 10. 10. Ini jawapannya. Itu bagus lah kan, lepas tu. Jawapannya 10 per 16. Ataupun 5 per 8. Okey, eh. Habis. Itu je. Yang mudah. Okey. Nak skor. Ha. Lalu, hidup karbon pertama dengan nombor kedua. Ikut pandai lah kedudukan dia. Hidup karbon pertama kedua. Ha ni. Punya soalan. Nombor pertama ni nak sebut apa nombor kedua apa? Ha. Ha, rasanya kau tu jarang umum. Ada soalan. Okay, kita sambung soalan nombor 2. Tak apa, nanti kita tengok soalan lain. Biasanya dia nyatakan yang pertama tu dia nak benda, dia nak apa, yang kedua dia nak benda. Okay. Yang ni melibatkan satu apa dia, satu sumber. Dia ada banyak, satu kotak, dua kotak. Ni contoh ni. Yang kedua kita tengok soalan dia. Melibatkan dua kotak. Okay. Ada lagi? Ada ke? Orang ni main ke ada tak? Ada orang buat. Ada orang masuk tak? Ada. Ada kat sini. Okay. Tak apa lah. Paling sibuk. Okay, wajah 2 menunjukkan 8 keping kap yang berlabel di dalam 2 buah kotak. Okay. Dia ada letak 8 keping kap, 4 keping sekotak di label. Okay. Lepas tu 2 keping kap dipilih secara rawak daripada setiap kotak maknanya. Maksudnya dia ambil sekeping daripada A, kotak A. Sekeping daripada kotak B. Jadi dia membentuk pasangan. Sebab tu soalan A. Okay. Kita buat soalan A. Jadi. Contoh kita ambil. Kalau nak mudah kita ambil ikut urutan dia. Okay, P. P apa? P dengan M. P, M. Lepas tu P lagi kita buat mudah. Yang mudah P4. Lepas tu P lagi. P apa? P5. Lepas tu P. PU. Lepas tu ambil pula yang kedua. Baru kita dah tinggal. Ni cara baca lah. Ni dia tunjuk cara lain. Q, M. Q, 4. Q, 5. Q, U. 3, M. 3, 4. 3, 5. 3, U. Okay, lepas tu E. E, M. Ni kena saling eh. Dua markah eh. E, E, 4. E, 5. E, E, U. Okay, banyak. Okay, ni satu cara. Ada juga kita boleh buat. Kita guna. Kita buat kotak. Buat kotak. Gini. Kau buat kotak saja. Buat kotak boleh. Buat gini ya. Tinggal gini ya. Dia seolah macam dia jawapan kita dah. Tunggu aja. Tunggu aja. Tunggu aja. Kita tunjuk dia belah. Okey. Jadi kotak A aku cakap awak baca. Cara kita baca kotak A dulu. Tapi yang ni dia tak sebut. Dia tak sebut kotak mana dulu. Tapi biasanya kalau ikut terutang kita buat A dulu lah. Tapi nak tulis ni kau suka. Biasanya kita buat P. Ke E. Lepas tu M. Kalau buat kena kotak ni kita boleh nampak apa? Ada satu lagi jenis soalan. Dia ada dia ambil tu untuk satu kotak. Yang ni untuk dua kotak. Tak ada masalah. Dia akan tembung. Jadi kita buat je yang mana-mana ni jawab peksa tak jawab mana-mana je ni. Kita awak je. Dalam kurungan ni tambah buat kurungan pun tak apa. Cuma kalau melibatkan nombor, kalau macam dua nombor 34 kan. Kita comel buat kurungan dengan koma. Kalau dia sekadar kita boleh bezakan dia macam kalau 34 tu kalau kita tak buat tanda koma dan kurungan tu jangan macam 34 kan. Kalau buat ke lain. Okey, molek buatlah. P kita ni baca P4 ini. Ini kalau dalam guna kaedah kotak ni nak tinggal tu susah sikit lah. Sebab kalau awak salah sampel ni siang buat bazir. Kalau belaka penat je. Tak boleh nampak panjang masa reksa. Debar, saya dah debar. Tengok masa lagi. 3, 4. Sebab tu kena buat. Ni salah satu soalan senang lah. Buat yang ni dulu. Petah 2. Buat yang ni dulu. Jangan pergi ke soalan yang susah. Jadi kau kalut je. Sabuk kepala. Ini soalan senang pun jadi. Sabuk. Jadi kena buat yang mudah-mudah. Kita apa. Kita confident. Boleh jawab. Buat dulu. Dia macam tengah-tengah buat. Tengah-tengah buat jadi. Jadi blur. Tinggal je lah. Tinggal cari orang lain. Tengok balik. Okay. Ni kira apa? 4, 8, 2, 16. Kalau kita tengok yang manual ni, yang kita baca ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 lah kot. Kotak ni dia nampak jelas sikit. Okay. Lepas tu soalan B.
Salam ni. Cari ke bangkali yang. Ni. Ni dua kad tu konsol ni. Dua kad huruf konsol ni. Dua-dua konsol ni. Maknanya senanglah kalau konsol ni huruf ni maknanya bukan nombor. Ya, ni awak cari label. Dua konsol ni. Satu. Dua. Tak ada lah. Kan? U. U worker. E. M. E. M. Eh. E. E. Tak. E. Tak kan? E. Worker. Jadi ada dua je kan? Sebab dia dua-dua. Dua-dua dia nak huruf apa bukan nombor. Okay, apa dia? M U N. Okay. Tutup. Lepas tu dua per dengan 16. Satu per 16. Okay, aku salam B. Leh. Leh. Okay, salam B dia nak dua kad nombor ganjil. Ha. Dua kad nombor ganjil. 35 je tak tu. Nombor 4 genap. Saya dia 35. 35 je? 35. 35. 34 dah. Oh, okay, 35 je lah. Okay, mudah lah masalah. Okay, yang panggil 35. 1 per 16. 16. Okay. Eh. Eh. Siapa yang? Macam nak dengar suara. Kuasa. Siapa tu? Okay, nombor 3. Okey. Nombor 3. Ah, okey, nombor 3. Panas tak kau? Kau mahu tak panas kau? Okey, nombor 3. Dia ada dua kotak juga, kotak X, kotak Y. Okey, satu kad dipilih secara awak dari kotak Y, kotak X. Satu kad lagi secara awak daripada kotak Y. Silakan semua. Okay, sama lah ni. Macam kena kau buat buat jelah. Ada kotak tu buat comel-comel, jangan buat macam ni. Macam tu buatlah kelakar je. Macam kat buat sungguh. Buat sungguh, buat comel jangan ambil asal lama. Tapi bersih kemah. Sebab kalau misalnya lah, kalau awak buat tu kemah, dia awak teles sikit. Ada tu doa-doa. Yang budak ni buat comel lah. Kela pula. Tahu dia bagi je. Satu dua contoh lah. 7, 8, 9. Okey. Nah, yang ni nombor. Jadi kena buat koma. 1, 7 sebab dah connect. Jadi 17, 18. 1, 8, 1, 9. 2, 7, 2, 8, 2, 9. 3, 9. Okay. Okay, habis makan A. Yang kedua, B. Kebangkalan yang membeli. Haa, ni. Kad pertama, nombor 2. Atau. Jadi, pun atau. Kalau atau. Atau ni awak pilih ni. Pilih yang bagian pertama tu. Kad pertama, nombor 2. Maknanya ambil semua. 2, 7, 2, 8. Abaikan ayat yang kedua. Pilih yang pertama. 2, 9. Okay, baru tengok ayat yang kedua. Kad kedua, nombor 8. Ambil semua. Yang kedua, nombor 8. Maknanya nombor 8, 2, 8 ni kami dah. 2, 8. Yang nak ambil ni 1, 8, 3, 8. Tutup. Ni ada apa? 5. Betul tak? 5 apa? 9. Gitu ya. Okey, yang kedua. Soalan yang kedua. Kedua-dua kad berlabel dengan nombor ganjil. Okey, dua-dua kad nombor ganjil dia nak. Dua-dua kad nombor ganjil. Nombor ganjil yang ada kenal nombor ganjil. 1, 7. 1, 9. 2 bukan nombor ganjil. 3, 7. 3, 9. Okey, tu lah. 1, 7, 1, 9, 3, 7, 3, 9, 4 per 9. Okey, senang dia. Boleh? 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 Awak boleh coteng tak dekat telefon? Tak boleh? Okay, kita pergi nombor 4. Yang nombor 4. Nombor 4 pun lebih kurang je. Awak buat, itu ada buat tak?
apa matrix yang sama. Tak ada pun tunjuk. Patutnya kena tunjuk. Oh. Kalau nak cek tapi buat lah. Nombor 4 ni. Sama je cikgu rasa. Boleh cuba buat tu tunjuk dulu kat label. Okey sama je. Cuma beza dia sini. Salah B ni dia boleh kata dan. Itu je beza. Dan ni wajib pasangan. Pasangan dia. Dia mesti kad yang pertama. Mana-mana kad. Dia tak sebut yang pertama. Kad label dengan nombor. Mana dia nak nombor dengan. Dengan huruf pak. Awak pilih lah. Buat lah. Cuba buat lah. Kena pilih lah. Yang wajib. Satu. Okey. Jadi M. 4 N. 5 A 7 S. Okey, kotak P, kotak Q. Okey, jadi ni M 5 M A M 7 M S. Itu 4 5 4 A 4 7 4 S. N 5. Oh, tu 5 lagi sikit. Jangan ni cincang-cincang je. N 7 N S. Okey. Lepas tu kedudukan dengan label huruf ni. Huruf belaka M A M A M S N A N S. Ha. Okey, dapat tu. Kalau ni A. A dapat M M A M S N A N S. Dapat 4 per 12. 1 per 3. Okey. Okey, soalan B ni. Soalan B. Dan. Ingat. Dan maknanya dengan nombor pasangan ni nombor dengan urut. Nombor dengan urut. Okey, nombor. Okey lah. Depan belakang pun. Sampai tak sebut tu. Nombor. 1. 2. 3. 4, 5 tak. 4 A. 4 S. N 5. N 7. Ada je tengah. Okey, ada. Terang. Jadi, M 5. M 7. 4 A. 4 S. M 5. N 7. 2, 4, 6. 6 per 12. Dapat 1 per 2. Okey. Okey. Nak ni kan? Jadi masa PKP ni cincang benda-benda tak boleh bantu lah. Oh, ada seminit lagi. Seminit lagi, okey. Tak apa, dia cikgu orang dia. Okey, nombor nombor 5 ni. Ni ada lain sikit. Dia kata kan, boleh cuba. Yang ni dia kata, yang ni daripada satu kotak. Daripada satu kotak tanpa pengembalian. Maknanya, bila awak ambil S, awak angkat S daripada kotak tu, awak pegang. Jadi S tu tak ada dalam kotak. Kan? Jadi S tak ada dalam kotak. Jadi mustahil pasangan yang kita dapat SS ataupun PP. Memang ni sini kalau kita gunakan dalam kotak, awak nampak ni dalam kotak. Kalau ada kotak awak nampak sikit ni. 3, 2, 4, 5. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sagas, sagas. Okey. Okey, jadi sini sama S, P, N. SPN 2019. SPN 2019. Okay. Jadi, tanpa pengembalian ni, jadi awal-awal awak pun dari tengah ni. Kotak ni mustahil. Kotak.